pun macam-macam dah malas aku. Black.
Wasyam Nur. Kastel. Ampar. Kita mampu merancang, Tuhan menentukan, bentukan peserta. Angin yang berlalu, warna hijau dah padu. Kau tengok, foto dah. Gila panjang kiwa. Oh, panjang kiwa. Lupakanlah. Oi, gila. Tapau. Berlalu. Biarkan berlalu. Principle.
Rain, rain, rain.
你说 low， 姑娘真是的，无理呀。I want you living together with me, dream.Kedai nak tutup nak keluar pada wajah itu tu.
gringo, ese gringo, ese gringo. I'm sorry, I cannot, I just can't. Sampai